Hello dan selamat kembali ke satu lagi episod Jom Main Darkest Dungeon. Okay, so kita nak build up balik kita punya ekonomi. Jadi aku tak boleh afford nak hantar orang-orang kita pergi berehat. So ada satu ada dua cara. So satu sama ada kita hantar je diorang dengan penuh stres, ataupun kita bawa yang quest yang bawah sikit yang kita terpaksa berisiko. Okay, aku rasa kita buat, kita akan buat quest ni. So pasal kita cuma perlu cari barang saja dan reward dia ada lah sikit nilai dia. Dan yang ni kita tak akan guna, kalau kita dapat kita akan jual. Alright, so tapi kita tak ada healer melainkan mungkin kalau kita pakai Anis. Tapi Anis dia tak boleh heal, dia tak boleh heal diri sendiri, dia cuma boleh heal orang lain je. So kita letak Sofian front row. Second row Ash kita tak mampu nak guna dia untuk hantar, kena hantar pergi rest dulu. Kita ambil Amir second row kot. Okay, second row Amir. Third row Johan. Actually second row Johan kot. Tak, kita tak third row. Fourth row. Alright. So orang lain semua stress, tak boleh clear lagi. So diorang semua ada ability kan? Empat. Okay. Empat. Oh Anis tak ada. Okay, so tapi duit, duit. Oh, Amir pun tak ada. This is bad. Aku rasa kita tak ambil apa-apa kot. Kecuali ni, pasal kalau nak prevent night time ambush. Tapi tak apa, kita terpaksa risikokan night time ambush. Pasal sekarang ekonomi, ekonomi berbahaya. Situasi duit kita. Okay, unequip dulu. Sort by class, alright. Okay. Kasi letak ni second row. Okay, bounty hunter ada berapa kan? Okay, dua-dua jam tak pakai sangat. Scouting okay kot. Damage. Alright, so kita increase damage. Bleed. Okay, ni tak pakai sangat. Baik ni. Dan Anis sebagai kita punya healer, kita bagi, bagi healing je ni. Dan kurangkan sikit dia stress. Ya. Yeah. Alright. So risiko sikit. Tak, aku tak sure kita boleh bawa kita punya ration semua cukup ke tak. Okay, cukup sikit. Oh shit, duit kita. Tak apa, slow-slow kita kumpul duit dulu. Nanti okay lah. Bersusah-susah dahulu. So target aku sekarang kita nak kumpul duit dulu. Dan kita macam sambil kita tunggu duit kita naik pun, kita harap orang-orang kita yang lain semua macam dia punya stress turun. Dan bila duit dah cukup, kita upgrade kan orang-orang kita dan kita boleh start, boleh start lawan, buat quest yang tinggi-tinggi sikit. Okay, kita kena cari 3 medicine. So kita kena cari daripada Curio. So sini tak ada Curio dan kita boleh abaikan. Dia akan cakap quest item, quest item punya location. Nature herself, a victim to the spreading corruption.
Malangnya tak ada medicine dan malangnya Sufian dia nak benda ni. Oh shit, bulimia. Dan ability dia semua boleh kata agak basic lagi. Alright. Okay, scout. Start sampai bawah, please. Quest item. Ya, yeah, quest location ni. Quest location, okay. Dua ada kat sini. Curio biasa. Curio. Alright. So, kita kena turun bawah sampai ujung. So, ada tiga battle kat sini. If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption. Oh shit, ah, tekan nak. May we find victory. Membazir satu. Okay. Tak ada battle. Kau kena battle. Alright. So kita perlukan tiga slot untuk ambil barang. Paid for in blood. It has a lock on it. Okay. Finding the stuff is only okay. The first test. Now it must be carried home. All right. Masa bunuh yang belakang tu. Boleh uppercut dia ni dan stun dia tak? Stun 70, move 82. So no. Kita bunuh, tarik yang belakang. Lead force 2. Okay, tap belakang. Sufian bunuh yang ini. Yap, mati. Oh shit, miss. Alright, relax. 9 dan bleed for 3. Kita ada bandage sebaik. Fuck. Heal. Heal Sofian. Alright. Stop kau punya bleeding. Shit, ada blight pula tu. Alright. No. Banyak eh stress. Zealous accusation. Dodge lagi. Gila teruk je. Oh, healing sikit. This is bad. Kenapa dia punya dodge tinggi sangat ni? Heal lagi. Kita perlu heal. Shit. Slow dia heal. No. Okay. Akhirnya kena. Kurangkan stres kau. Right. Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade. Alright, ada lagi satu medicine. Ada combat lah kali ni. Tadi tak ada. Shit ni susah. Saya nak kena bunuh semua serentak. Shuriken. Tak stun. Kibar. Dia boleh bleed ke? Boleh tapi sikit. Saya kita nak bagi nak try nak kena bunuh tiga-tiga serentak supaya dia tak sempat membiak.
stun. Dah, dah, jangan jangan cuba stun. Stun dia, stun resistance dia tinggi. Perlu heal tu. We need to heal Ame. Alright, Jun. Alright. Damn it. Banyaknya. Sebab tak kena stun. Ah, cukup lah. 16, 10, 10. Tiba dia. Alright. Belakang. Alright, ni akan mati. Heal, heal. We need to heal. So ni mati. Harap yang lain tak membiak. Okay, seko lagi. Malangnya dia tertinggal corpse. Shit, tak apa. Kau tak apa, kau heal. Yang lain bunuh dia. Jangan bagi dia membiak. Shit. Actually boleh. Tarik. Okay. No, dia membiak. Bastard. Itu yang aku nak mengelak. Tak apa, ni boleh bunuh dua-dua. Fuck it, kill. Nanti-nanti. Kau boleh heal. Alright. Zealous Accusation. Dan tinggal seko. Buang stress. Kau saya boleh handle. Yang lain boleh handle. Kill. Alright. One more. Okay, backtrack. Nanti lu. Okay, makan. Aku malas kalau yang last dia punya quest location kat ujung-ujung kan. Mesti tension gila. Saja macam trick kau bagi dua yang first tu dekat dia. Tak ni curio biasa, curio biasa. Dia kata nak cari yang dia tulis quest location. Alright. Okay. Packs laden with loot are often low on supplies. Alright, Chun. Alright. Another abomination cleansed from our lands. Alright, Chun. Aku rasa kita boleh kurangkan stress. Masa aku rasa mamat ni boleh bunuh. Actually nak bunuh ke nak stun? Bunuh. Ah. Damn it. It's okay, it's okay. Ah, oh, shit, stun. Kurangkan stress lagi. Okay. Damn it. Ah, kena black pula. Pandai sangat tu. Kill. Fuck, man. Kill. Kurangkan stress. Damn it. Ambil kau. Okay, kita kena buang something. Ya, 1000, so kita tak boleh bazir kan. Alright. Okay, crate is empty.
Alright, next kat sini scout. Tak scout. So ada dua combat. Elum. Shit. Buang ni. Alright. Priority ni. Actually bunuh belakang dulu. Pasal kita tak boleh bunuh dia cepat-cepat. So might as well kita bunuh yang belakang ni. Pasal belakang ni stress mereka. Sikit lagi. Okay, it's okay. Biarkan dia mati next turn. Shit, banyak-banyak orang yang itu yang kau target kan. Yang stress paling tinggi yang kau target kan. Bangsat tu. Alright, so nak try bunuh dia sebelum dia membiak. Actually kita patut stun dia. Tapi tak boleh, stun resist dia tinggi. Harap dapatlah bunuh. Okay, try stun. Walaupun aku rasa tak kena. Ya, resistnya confirm. Bleed. Right. Shit. Okay. Kill. Sikit lagi. Jangan bagi dia membiak. Jangan membiak. Shit lah. Alright, kill yang depan. Obliterated. Okay, heal. Kasi dia akan mati next turn. No, tak mati. Ada lagi satu turn. Miscalculate. Dan dia membiak lagi. Alright, tak apa. Yang belakang tu akan mati. Heal diri. Alright. Monstrous size has no intrinsic merit. Unless inordinate exsanguination be considered a virtue. Aku tahu. Kita makan. Makan. Okay, ambil. Alright. Alright, ready. Combat. Shit. Mana dia bunuh lu? Tak boleh. Try apa kat? Stun. Tak stun. Oh, stun. Okay, cun. So, Seiko dah stun. Try bunuh yang belakang. Alright. Belakang. Yeah. So, yang ni tak boleh kena. So, kita belasah yang ni dulu. Why think? Jangan stun. Alright. No target belakang. Yeah. Take that, bitch. Tarik, mati. Yeah. So no target ni. Tembak, cun. Slice, cun. Shit, ni tukar formation. Shit. Alright. Boleh lagi. Ni sekali pergi belakang terus. Okay, dah sebaik macam dia tak kacau sangat formation sangat. Set miss je. Teruk sangat ke accuracy dia. Kill. Yeah. Okay. Boleh. Belum boleh. Banyak lagi. Alright. Belum lagi. Tembak. Cun. Okay. Tak pakai kot. Ni berhenti boleh jual. Okay. Quest. Bukan. Come on, aku nak quest item. Okay. Alright.
Shit. Oh, boleh stand. Okay, so kita... No. Kasi kita... bantai. Suppressor. Ni boleh bleed kan? Ni boleh bleed. So bagi dia bleed. Destroy them all. Come on. No. Oh shit. Oh shit. No. Teruk ni. Boleh tapi macam kita nyawa-nyawa ikan. Kill, yeah. Okay, bunuh yang belakang. Kepal sangat lah. Kita heal seorang-seorang. Yeah, cun. As victories mount, so too will resistance. Tak ada apa. Alright. Makan. Scout. Ya, quest bukan? Quest. Oh, secret room. Mana quest? Tak ada quest. Okay, quest aku kat sini. So, ada satu combat ke? Nothing. Siapa kita punya tukang disarm? Alright. Kita dah tak ada bandage. Try. Nothing interesting. Secret room, alright. Okay. Okay, apa kita nak buat? For a task well performed. Ni 2000, wang ni 500. 2500. Ni 1000. Ni 1000 juga. Rasa dah tak ada perlu apa-apa kunci. Kita boleh buang kunci. Dan juga tak ada apa-apa rintangan. So kita boleh buang cangkul. Alright, so duit kita cun. At least boleh recover. Memang itu niat kita pun nak recover balik duit kan. Yeah, no problem. Alright, quest location. Abaikan. Alright, cun, enemy je, cun. Rabbis, fuck. Bunuh anjing. Aduh, tak kena. Alright. Bunuh anjing. Ya, yeah, anjing memakan anjing. Yeah. Ah, shit, tak ada ruang. Foolish horrors. You know what? Brought low and driven into the mud. All right.
No combat please. Ya, tak ada combat. Wealth beyond okay. measure. Awarded to so, the brave. Apa yang aku rasa kita tak perlu camping. Kita ambil ni. Hello. Okay. Return to Hamlet. Alright. Yeay. Dapat duit. Yeay. Dua orang lagi. Level 5. Yeay. Alright. Mungkin lepas ni boleh kembali buat championnya mission. Can you feel it? Okay. The walls between the sane world yeah, duit dah banyak. And the plumbed dimension of delirium so, are tenuously thin here. Satu. Still tak cukup orang. Tapi untuk buat ni pun tak cukup. Tapi aku rasa kita dah ada duit untuk kurangkan stres orang-orang kita. No, apa dia ni? Dia ni kenapa? Flag elect, really, alright. Call him. Tak boleh juga. Dia kenapa? Cuma boleh sembahyang. Right, orang lain semua okay, good. Suraya. So, mungkin aku kena buat low levelnya quest dulu lah. Untuk aku buat kena buat off camera. Okay guys, setakat ni je dulu episode untuk kali ni. Kita jumpa lagi dalam episode akan datang. Boleh subscribe ke channel aku untuk tengok lagi banyak video. Dan kalau suka video ni, bolehlah klik like. Kalau tak suka, boleh dislike. Kalau ada apa-apa yang korang nak sampaikan, boleh tinggalkan dekat ruang komen di bawah. Aku jumpa korang dalam episode akan datang. Take care. Bye-bye.